Selamat petang kepada yang datang dalam syarahan. Ini cuma hanya pesanan ucapan pengerusi kejohanan latihan. Buku teks ku sekolahkan. Selamat pagi cikgu, membaca itu jambatan ilmu. Bridging cities pas tukar kaji lyrics ku. Jadi ku freestyle satu album. Maka sarapan baca menu. Coming to America, Eddie and Arsenio, James Earl Jones, ini Jeffy Jaffa.